أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mari kita sama-sama mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat iman dan juga Islam. Ya Allah Subhanahu wa taala berikan kurniakan kepada kita sebagai manusia. Sebagai manusia tuan-tuan dan puan yang hidup di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah depan saya ini adalah masjid. Masjid tuan-tuan dan puan, masjid di mana ni? Terengganu. Masjid ni. Ya, kemudian yang ini pula mana ni? Ayat tu, Gunung Kinabalu. Ayan, kan? Gunung Kinabalu. InsyaAllah, hari ini saya akan menyampaikan tazkirah agama, peringatan dalam agama Islam, perempuan yang bertajuk menipu atau meniru. Ini daripada Ustaz Syarazi Haji Muhammad. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, adik-adik, rakan-rakan, saya ambil tazkirah ini daripada buku Sempurnakan Akhlakmu. Sempurnakan akhlak kita, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ya. Iaitu tuan-tuan, saya akan bagi satu situasi, iaitu Sani. Sani tuan-tuan ini nama orang, kan. Sani tidak dapat menyembunyikan rasa terkejutnya apabila ditangkap kerana meniru. Meniru dalam peperiksaan tuan-tuan dan puan tidak boleh. Dalam peperiksaan tidak boleh. Tapi meniru dalam perkara yang ibadah, solat, meniru kan kita nak tengok kita orang tiru macam mana orang buat solat. Bagus. Kan terbaik tuan-tuan dan puan. Terbaik. Allahu akbar walillahil hamd. Pula songko ni. Ya ke tepi kan. Songko baldo tuan-tuan dan puan jangan sekalian. Ya Allahu akbar walillahil hamd. Subhanallah bihamdi. Ya Allah. Sani. Sebenarnya tuan-tuan dan puan, sebenarnya ini bukan kali pertama tuan-tuan dan puan. Sani meniru dalam peperiksaan. Kan saya beritahu tadi, peperiksaan ini, dalam peperiksaan kita tidak boleh meniru. Masalahnya nanti contoh kalau doktor perubatan, bila dia meniru tuan-tuan dan puan, bila dia berada di dalam situasi sebenar apa jadi kepada pesakit. Allahu Akbar. Ya, kan baiklah. Maka tuan-tuan dan puan, tapi kali ini dia tidak dapat mengelak lagi. Kerana apa? Pegawai ataupun yang menjadi pemeriksa itu mendapati tangkap terus, oh meniru ada bahan dia kan, ada bahan bukti kan. Jadi tuan-tuan dan puan, yang mana bahan itu Sani masukkan di dalam di tali leher dia ni, tali leher macam-macam cara nak menipu kan tuan-tuan dan puan yang rahmat sekalian. Allahu Akbar, cantik kan masjid ni kan. Ya Allah, ada lampu, subhanallah, hebat, pemandangan yang hebat. Inilah satu pemandangan yang amat hebat lah. Oh yo, kan ada Gunung Kinabalu di sana. Hello, Assalamualaikum Gunung Kinabalu. Ada Gunung Kinabalu tuan-tuan yang dirahmati sekalian, Dan tahu kita tuan-tuan dan puan sekalian ialah meniru dalam peperiksaan ini tidak boleh. Berdosa besar, berdosa besar. Allahu Akbar. Manalah pula kan, berdosa besar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Kan? Meniru untuk kebaikan misalnya, Allahu Akbar, meniru untuk kebaikan misalnya. Boleh ke? Kita pun tertanya-tanya, boleh ke? Kan? Boleh ke meniru dalam peperiksaan? Allahu a'lam bissawab, ya. Ada yang cakap Allahu a'lam bissawab. Allahu akbar walillahil hamd. Ya. Tapi kadang-kadang manalah kita tahu kan. Macam mana hilang pula rupa saya ni.
Mana dah ada ni? Ha? Allahu Akbar ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, manalah saya ni? Hilanglah pula. Kan? Itulah tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Dalam kehidupan kita ni sebenarnya kita akan menghadapi macam-macam isu yang kita akan hadapi di muka bumi ini. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Ada yang meniru untuk berjaya, ada yang meniru tuan-tuan dan puan. Meniru pun jadi masalah. Allahu Akbar walillahil hamd. Ini. Yang atas ni kan, dia sila cantik dia punya warna-warni kan. Subhanallah. Sekarang tuan, inilah dia punya sekarang kemajuan yang ada sekarang ini. Allahu Akbar walillahil hamd. Ya. Tuan-tuan punya yang dirahmati Allah sekalian. Bayangkan tuan-tuan puan, kita ini orang-orang beriman, tuan-tuan. Allahu Akbar. Ada gunung yang baru di atas saya dah pula. La haula wala quwwata illa billahil azim. Okey? Saya sambung lagi tadi tentang meniru tadi tu. Meniru dalam peperiksaan ni tak boleh, dia berdosa, dia akan berkesan kepada kehidupan kita nanti. Tak boleh meniru. Kita kena usaha bersungguh-sungguh, kita kena hafal untuk peperiksaan. Subhanallah. La haula wala quwwata illa billahil azim. Dia kini dibawa kepada Ustaz Hadi yang mengajar dalam mata pelajaran Al-Lughah Al-Arabiyyah. Al-Lughah Al-Arabiyyah. Bahasa Arab. Dalam peperiksaan ni, kalau di SMKA, bagi tingkatan 4, tingkatan 5 ni, ambil bahasa Arab ini wajib. Bahasa Arab ini dia kena mesti ambil pendidikan Islam, pendidikan syariah Islamiah dan juga pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah. Tiga ni dia tidak boleh dipisahkan. Okay? Syariah, kalau kita ambil syariah dan juga usuluddin, bahasa Arab itu wajib. Akbaran. Itulah yang kita kena tahu. Tazkirah ni tazkirah agama ni. Tazkirah, inilah fungsi kita. Jadi bila keluar dari universiti nanti, janganlah pula kita tidak mengajar pendidikan Islam. Aku cuma belajar saja katanya. Tuan-tuan puan, lain itulah adab. Adab ya. Allahu Akbar. Maka dengan tenang Sani pula cakap. Jumpa dengan Ustaz, guru disiplin lagi tu. Ustaz, habislah. Jadi Sani nampak takutlah. Kenapa awak meniru? Sudah berapa kali awak meniru? Ini kata Ustaz. Sudah berapa kali awak meniru? Beberapa kali Ustaz. Jawab Sani. Ini biasa berlaku dalam kehidupan kita tuan-tuan dan puan. Terima kasih kerana berterus terang, kata Ustaz Hadi. Maafkan saya Ustaz. Saya tidak ada masalah untuk maafkan awak, tapi awak telah menjalani peperiksaan sekali lagi dengan kertas soalan yang berbeza. Awak sanggup? Ya Ustaz. Dia beritahu. Boleh kamu jelaskan kenapa kamu meniru? Suasana hening dalam bilik itu. Terganggu. Tuan-tuan dan puan, mari saya jelaskanlah. Kita ini meniru, tuan-tuan dan puan. Perkara-perkara ini kita boleh meniru. Ada beberapa perkara yang kita boleh tiru. Yang kita boleh tiru, tuan-tuan dan puan, yang adik-adik sekalian yang berada di sekolah. Pertama, kita meniru dalam soal ibadah. Ibadah yang tidak melibatkan pengujian. Kita boleh tengok rakan kita, tuan-tuan dan puan, kita solatkan, kita hendak belajar solat. Solat, ibadah solat, kita boleh tiru. Lihat, kita boleh pergerakan anak-anak di rumah, boleh tiru ibu bapanya solat. Berpuasa, syahadah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Rasulullah. Mengambil wudu, azan, Allahu Akbar. Azan ini suara. Solat ini mengandungi perkataan dan perbuatan. Kan? Itulah hebatnya Islam ini. Dia akan mengajar kita hidup di dunia Allah Subhanahu Wa Taala ini dengan keadaan yang hebat menjadikan kita orang-orang hebat. Subhanallah. Allahu Akbar. Maka antara sebab yang setengah pelajar tuan-tuan dan puan,
Kemarin saya telah ikuti satu YouTube secara langsung dibuat oleh Jabatan Pendidikan Sektor Pendidikan Islam, Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, dan tajuk dia adalah bagaimana hendak membuat soalan. Bagaimana hendak membuat soalan dalam peperiksaan SPM tahun 2021 ini. Sebab dia masih baru, KSSM, kurikulum standard sekolah menengah ni. Ya, dia masih baru untuk tingkatan 5. Maka diorang jelaskan bagaimana contoh-contoh soalan, bagaimana hendak membuat soalan dalam peperiksaan. Khusus yang menghadapi peperiksaan tingkatan 5 bagi mata pelajaran pendidikan Islam, sama ada soalan berbentuk kebar, kebas, dan juga soalan-soalan berbentuk kebat. Jadi macam mana hendak menjawab dia? Macam mana hendak menjawab soalan-soalan berbentuk ini dan apa dia punya markah? Kalau dalam ilmu membuat soalan ni, guru-guru yang tahu ni, diajarlah JPU, jadual penentu jan. Dulu JPU lah. Masa dulu saya belajar di maktab. Cuba buat soalan JPU, apa itu JPU? Kalau sekolah menengah itulah pedagogi yang kena ada. Yang boleh membuat soalan ini hanyalah guru-guru yang terlatih. Berdasarkan soalan-soalan yang adalah. Antara sebab rakan-rakan, antara sebab yang akan menyebabkan anak-anak kita ini, anak-anak kita ini meniru yang menyebabkan mereka ini meniru ialah ada di sini. Saya boleh bagi tahu, jangan risau. Kamu akan tahu ini dengan sebaik-baiknya. Jangan risau. Yaitu yang pertama yang menyebabkan anak-anak kita di sekolah ini meniru, yang pertama adalah ditekan E. Disuruh untuk mau dapat E. E ini cemerlang. Kalau dalam peperiksaan PESAR luar, sekolah rendah, kita ada A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. A cemerlang, B ini baik, C ini sederhana, D ini lulus, E ini gagal. Di sekolah rendah, di sekolah menengah rendah, yang tingkat 3, dia akan ada A, B, C, D, E. Kalau di sekolah menengah, dia ada 9. A plus, E tolak. B plus, B. C plus, C campur, C, D, E, G. Dia tidak F. Yang sekarang ini KSSM punya lah. Maknanya dia ada G. G itu gagal. Gagal ini biasanya markah di antara 1 sampai 39. 40 itu lulus. Subhanallah. Jadi anak-anak kita di sekolah ini meniru, tuan-tuan dan puan, meniru dalam pemeriksaan disebabkan karena mereka ditekan untuk mau dapat E, cemerlang itu. Dan anak-anak kita di sekolah ini bukannya sama latar belakang dia, bukan sama tahap pemikiran. Itu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Quran Allah bagi tahu bahawa manusia tidak sama. Ada yang akan mati dalam masa lahir saja mati, ataupun keluar sudah mati. Ada yang lahir seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun, 10 tahun. Itulah dia yang telah Allah bagi tahu. Begitu juga dengan tahap pemikiran. Berpikir tidak sama, teman-teman. Asal manusia ini sempurna. Kejadian manusia ini sempurna, teman-teman. Melainkan yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menguji umatnya. Orang yang tidak sempurna, bila di surga, rumah kita di surga. Di dunia ini ujian. Tempat ujian. Tempat menguji. Al-mihnatun. Mihnah menguji diri kita, teman-teman dan puan. Allahu Akbar walillahil hamd. Cantiknya masjid ni. Tambah dengan Gunung Kinabalu, di puncak Gunung Kinabalu, mana? Ini, ya ni. Ini kan, ni. Allah, ni yang ni. Gunung Kinabalu kan. Ni Masjid Terapung. Subhanallah. Ni Masjid Terapung ni. Jauh sini. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Good. Jadi anak-anak kita ini, tuan-tuan dan puan, ada ibu bapa yang mau anak dia dapat A.
Belajarlah wahai anakku, belajarlah. Memang belajar itu bagus. Sebab Allah bagi tahu, Rasulullah bagi tahu, kalau kamu mau dunia, kalau kamu mau dunia, hendaklah ada ilmu. Kalau kamu mau akhirat, juga dengan ilmu. Kalau kamu mau dua-dua, kejayaan dunia dan juga akhirat, kena ada ilmu. Allahu Akbar. Ilmu ini tuan-tuan dan puan, dia mesti kena amal. Dia tidak boleh tidak diamal. Ilmu ini kena amal. Kan? Gunung ini di atas kepala saya pula. Allahu Akbar walillahil hamd ya. Jadi anak kita ini, dan bagi itu tidak masalah. Untuk mengejar cemerlang itu very good. Adik-adik semua. Kan? Kita akan lihat. Kalau contohnya kalau kita mau dapat kerja kan, kita mau dapat sebenarnya untuk mendapat kerja. Menjadi bangsa Malaysia, rakyat Malaysia yang harmonis, mempunyai ilmu pengetahuan, mempunyai ilmu skill-skill, mempunyai akhlak, mempunyai civic yang bagus. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Itu yang bagus. Allah memilih para rasul dan para nabi adalah di kalangan mereka-mereka yang hebat, cerdas, hebat, berfikir, hebat, kuat semangat. Subhanallah. Maka untuk mendapat itu perkara biasa. Tapi itulah yang akan menyebabkan kita kena meniru. Tidak masalah itu meniru. Tapi jangan meniru semasa peperiksaan. Boleh kena tangkap. Kawan-kawan kan, ada yang meniru masa universiti. Meniru tuan-tuan. Tangkaplah dengan penjaga. Belajarlah kan. Tak payahlah kita nak ikut yang begini. Belajar. Subhanallah, sambung macam saya ini. Alhamdulillah, Allah bagi peluang untuk ambil master dan juga ambil PhD. Kan? Saya akan tanya tuan-tuan puan, habis PhD ni nak jadi pakar apa? Saya bagi tahu saya mau jadi pakar pengurusan keuangan masjid. Sebab saya melihat masjid adalah satu tempat yang Allah Subhanahu wa taala jadikan di muka bumi ini yang pertamanya menjadikan manusia itu menjadi hebat. Kan? Berapa ramai sudah yang hebat kerana ada masjid. Ini masjid. Masjid ni. Masjid Allahu Akbar kan. Apalagi kalau cantik, kita suka berada di masjid. Semua perkara-perkara baik berada di masjid Allah Subhanahu wa taala. Malaikat datang, orang mati pun lastnya di masjid juga. Bukan sembahyang. Sebelum dikubur. Dan biasanya masjid ada kuburan. Ada tempat kubur orang di situ. Subhanallah. Tiap-tiap malam Jumat bacakan surah Yasin. Allahu Akbar. Yang kedua, tuan-tuan dan puan, ialah setiap kali ditunjuk keputusan peperiksaan kepada ibu bapa, mesti ibu bapa kalau dapat ini saja dapat. Kalau ada 9 pelajaran, ini saja yang terdapat. 1 ya kan. Yang lain DE. Berjaya pun kena marah. Mesti ini tidak belajar betul-betul ini. Anda yang dirahmati sekalian, Allah. Kemudian yang ketiga adalah kita mau supaya hadiah. Ibu bapa kita ini hadiah. Dia janji kepada kita ini hadiah. Ibu bapa kita janjikan hadiah. Kan? Kalau dapat 5 berapa? Kalau lepas 10 9 dapatlah basikal. Dapat kereta. Dapat apa lagi? Macam-macam kan. Itulah yang kita akan dapat bila mencapai target. Yang keempat dan keempat ialah menyebabkan sesetengah pelajar ini meniru. Yang keempat adalah ingin terus kekal dalam kelas yang terbaik. Yang kelas yang hebat. Kalau di sekolah sebagai kelas B, C, D, E. Dan kelas hujung. Mana panggil lagi kelas hujung? Allahu Akbar. Itu memang ini pelajar-pelajar terbaik yang terpilih ni. Kemarin saya tengok juga Saya tengok juga yang keputusan SPM Pendidikan Islam yang di Selangor itu ada dia tunjukkan juga sekolah-sekolah yang hebat. Yang kepala Pendidikan Islam SPM, kepala kosong. Kosong maknanya tuan-tuan ialah
kosong dalam grade mata pelajaran itu, semua A+. Apa yang dibuat oleh guru? Dia mengatakan bahwa budak-budak itu memang terpilih. Terpilih maksudnya ialah dipilih di kalangan mereka yang hebat. Tidak masalah untuk kita memilih. Sebab para rasul pun Allah pilih di kalangan yang hebat. Entahkanlah para rasul, para nabi Allah pilih di kalangan yang tidak dapat amanah pun dia tidak dapat. Akhlak pun tidak berapa bagus. Dipilih jadi ini. Wali-wali Allah dalam mempunyai wali-wali Allah lepas ketiadaan para nabi. Muhammad adalah nabi yang last sebagai rasul dan nabi. Apa jadi? Bila tiada nabi dan tiada rasul, apa sebenarnya Tuhan? Apa telah jadi setelah tidak ada nabi dan tidak ada rasul? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad beritahu, "Laisa nabi ba'di." Tidak nabi selepasku. Tapi Nabi Muhammad beritahu lagi bahawa al-ulama warasatul anbiya. Ulama ini pewaris para nabi. Ulama ini siapa? Dalam bahasa Arab, alim atau alim ini satu orang yang mengetahui ilmu dalam bidang agama, khususnya bidang agama lah. Kalau dalam seorang yang mendalami bidang agama, akidah, kemudian mendalami Al-Quran, syariah, usuluddin, kemudian dia memiliki ilmu perubatan, matematik, sains, teknologi, engineering, mathematics, adakah mereka ini bukan para ulama? Ulama ni tuan-tuan adalah mereka yang mempunyai ilmu-ilmu yang hebat. Maka kata Rasul, al-ulama warasatul anbiya. Ulama ini pewaris para nabi, bukan para rasul lah. Para nabi, nabi ini pun hebat-hebat. Maka kita mengatakan bahawa sekolah-sekolah ini memang terpilih. Alhamdulillah, tidak masalah. Dan Oxford, tuan-tuan puan, di kalangan yang ada di universiti itu, Oxford ini pelajar-pelajaran terpilih. Terpilih, tidak masalah. Sahabat-sahabat Nabi yang menjadi ahli syurga, dijamin masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala, mereka sudah meninggal dunia kan? Ialah yang terpilih, Allah sendiri yang pilih. Subhanallah. Jadi apa yang kita kena buat? Kena tirulah apa yang dibuat oleh salah seorang. Kita boleh buat semua apa yang dibuat. Pilih Nabi, pilih para Nabi kan? Pilih para Nabi. Subhanallah. Allahu Akbar kan? Pilih para Nabi. Nabi dulu tu pilih dulu. Tidak masalah kan? Para Nabi kita ikut apa yang dibuat oleh para Nabi, kemudian para sahabat kita buat. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bagi tahu pada Aisyah satu malam lah. Ada 10 orang tahu Allah telah Jibril telah berjumpa dengan saya dan memaklumkan bahawa ada 10 orang yang dijamin masuk surga. Salah seorangnya adalah yang kau, kata Rasulullah kepada istrinya Aisyah. Sayyidatina Aisyah. Ya Allah, ayahku. Kemudian disebut pula oleh Umar Al-Khattab, Utsman bin Affan, Ali Ali Abi Talib. Kemudian disebut lagi lah siapa lagi? Abdurrahman bin Auf. 10 para sahabat dijamin surga. Puan, kita pula macam mana? Kan? Allahu Akbar. Kita boleh meniru. Kita boleh meniru apa yang telah mereka lakukan untuk kita sama-sama berada dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Kan Allah, mulai belum macam ada potret gunung di atas kepala ni. Mari kita lihat kepada dalam peperiksaan. Peperiksaan ini tuan-tuan adalah medan untuk menguji sebenarnya menilai kemajuan dan prestasi seorang pelajar. Kalau meniru tuan-tuan disebabkan dia punya kejayaan meniru itu peperiksaan kan, maka dia punya credibility dia akan boleh dipersoal. Sebab nanti apabila dia keluar, tapi dia tidak hafal, dia tidak tahu tentang fungsi-fungsi itu, dia akan gagal dalam dia punya kehidupan akan datang. Kan? Allah Akbar. Ada yang jadi macam ni. Nanti dia akan memberi kesan kepada kehidupan akan datang. Contohnya rakan-rakan. Dan rakan-rakan yang menjadi guru tuan-tuan, tapi dalam peperiksaan dia tidak mencapai yang sesuatu yang hebat. Atau dalam peperiksaannya
Kalau di universiti ini sekarang ini kementerian dia akan memilih di kalangan lepasan ijazah sarjana muda ini 3.0 ke atas. Bagi saya 3.0 ke atas inilah mereka ini orang yang belajar. Yang ke bawah 2.99 itu bukan dia orang tidak belajar, kan? Tapi tidak bersungguh-sungguh dalam belajar. Maka bagaimana tuan-tuan dan puan kita hendak memilih mereka ini apabila menjadi seorang guru? Guru itu mesti seorang murabbi yang mempunyai akal fikiran yang hebat, yang tidak ada negatifnya, mesti kena positif. Positif, mempunyai akhlak yang bagus, jasmani yang sehat, emosi yang boleh dibuat, emosi. Tentang emosi, kalau marah, kalau ada orang marah dia boleh bersabar, emosi. Sebab dia nanti dilatih, dia akan jadi ketua juga nanti. Dan akan menghadapi orang-orang yang di bawah dia nanti. Oh, kita tidak sebenarnya akan menjadi di bawah saja. Kita akan berada di atas, di atas, di atas. Itulah pengalaman-pengalaman yang kita kena ada. Emosi, rohani, kita jaga hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan intelek paling penting lah. Kalau kita mengajar matematik tambahan, tapi kita tidak tahu macam mana matematik tambahan. Macam mana? Satu, walaupun kita ni ramai yang saya dapati lah. Saya memantau ramai guru-guru muda. Guru yang baru sampai, baru sampai kan. Jadi seorang guru. Dia mempunyai ilmu, tapi dia mempunyai ilmu pengetahuan tentang itu. Di matematik asas, keluar rendah, asas. Kan? Bila dia mengajar, yes. Tapi dia sekarang ini, dia merasa diri dia pandai. Kelemahan bila kita merasa diri kita pandai, tuan-tuan dan puan. Yes, itu bagus. Kita belajar masa di sekolah rendah, sekolah menengah kita yang terbaik. Tapi adakah kita belajar bagaimana hendak membina orang jadi pandai? Dia kena ada, ini kemahiran nama dia. Dia bukan ilmu, tapi dia kemahiran. Macam pensyarah. Bila saya belajar tentang ambil master, PhD semua ni kan, diorang banyak penulisan-penulisan yang bagaimana hendak membina orang. Hendak membina orang. Kan, kita ada ilmu. Apatah lagi kalau yang tidak ada ilmu. Kita tidak tahu matematik tambahan, tapi kita disuruh mengajar. Sudahlah, tidak ada ilmu. Pedagogi pula tiada. Tidak ada. Pedagogi dia akan menjadi masalah kepada bagaimana hendak membina orang seterusnya. Itulah fungsi kita. Kan, dalam proses meniru tadi itu, tajuk meniru ini dengan menipu. Apa beza dia? Kan? Jadi teman-teman perempuan, itulah sebabnya rakan-rakan anak-anak murid di sekolah kita suruh belajar sungguh-sungguh supaya ilmu itu terbina di dalam diri mereka. Itu makluman kita lah. Ilmu itu dia sebenarnya tidak akan terdelete. Dia bukan macam laptop, macam juga hadis. Kita delete, tapi dia berada di dalam recycle. Kita boleh ambil balik bila kita baca. Itu kelebihan otak manusia ni. Jadi selama pelajari, tuan-tuan, pemeriksaan itulah menguji anda. Penilaian ini dilakukan secara berkala berdasarkan apa yang dipelajari dalam jangka masa yang ditetapkan sahaja. Kalau anda SPM sahaja. Anda tidak akan ditanya dengan subjek-subjek yang berada di tingkatan 6, berada di matrikulasi. Tidak, dia akan berada di dalam situ sahaja, tempoh 2 tahun itu. Anda akan ingatlah. Macam juga saya baru-baru ini, kami ada kursus 3 hari, last kali itu adalah ujian. Lulus maka lulus 50 soalan, dan maka lulus adalah 25 soalan dalam bentuk objektif. Alhamdulillah, saya dapat 47. Rakan sebelah 49. Apa maksud itu? Maknanya lulus. Berjaya tuan-tuan dan puan. Sebab paling penting adalah pengamalan. Kita sudah mengalami banyak pemeriksaan dan pengalaman-pengalaman itu yang akan membimbing dan membina kita. Bagaimana kalau yang sikit? Saya punya ujian teman-teman, saya latihan ujian saya masa di sekolah menengah untuk SPM, beribu-ribu soalan yang saya buat untuk dapat E. Kalau yang mau dapat I senang, tak payah belajar. Gila dia. Allah. Tapi kalau mau dapat E, ribu-ribu soalan. Itu maknanya dia ada akhlak, unsur akhlak di situ, yaitu rajin, rasional.
Kalau saya buat latihan begini saja, saya akan tidak akan jawab. Saya ini pada keluarga orang miskin. Orang fakir miskin yang layak dapat zakat. Alhamdulillah. Bila saya bina besi, saya dapat zakat. Zakat bagi belanja kita. Kan, orang belajar. Mesti karena apa tuh zakat ada lebih yang bahagian untuk setahun dia bagi 3.500. Ramai lagi yang mau kan, ya, yang belajar nih zakat dan urupan itu layak. Fisabilillah. Alhamdulillah. Jadi pemeriksaan ini bukanlah satu bentuk hukuman, teman-teman. Pemeriksaan bukan hukuman. Kita bagi persen untuk budak ini dia bukan hukuman. Dia bentuk penilaian dalam jangka masa tertentu sahaja. Jadi fungsi sebagai seorang guru ajar tempo tertentu sahaja bagilah mereka ini nilai, akhlak, rajin, kerjasama, rasional, kan, taat, kasih sayang, itu semua itu kan, bagi mereka semasa ini. Bagi mereka rasa, semua ini. Akhlak kan, kita bagi mereka ilmu, kita bagi mereka kemahiran dalam berpikir. Berpikir ini kemahiran aras rendah, aras sederhana, dan aras tinggi. Saya kena bagi tahu. Kan, pemeriksaan ini bukan hukuman, tuan-tuan. Tetapi, apa tuh? Dia juga untuk mendera pelajar. Pemeriksaan bukanlah satu bentuk hukuman yang bertujuan, kan? Tapi dia bukan juga bertujuan untuk pemeriksaan ini bukan juga bertujuan untuk mendera pelajar. Kau hendaklah menghafal begini. Kau hendaklah. Kami dulu saya ingat lagi, kami disuruh untuk menghafal Al-Quran, surah ayat kursi, ada surah juz 30 tuh. Dia sebenarnya bukan mendera, dia adalah untuk saya. Bila saya sudah besar teman-teman, saya membaca surah Al-Kahfi, surah Yasin, surah Al-Waqi'ah, dia kesan kepada diri. Alhamdulillah, syukurlah dia memberi kesan kepada diri saya sendiri. Subhanallah. Ya. Betul, mari kita lihat kepada murid E. Murid-murid yang mendapat E. Soalan-soalan itu sebenarnya macam saya dapat tadi itu kan, markah soalan 50, saya dapat 47/50. Kalau sekolah menengah dulu saya dapat E itu biasa. Sebab latihan ilmu sudah dapat, kita baca berkali-kali dan kita amalkan pula solat itu. Solat berjemaah, solat keseorang, solat sunat atau berjemaah. Kita amalkan puasa sunat, semua kita buat. Dia akan terus berada di sini dalam diri kita. Pengamalan setiap hari, bertahun-tahun. Dan alhamdulillah, kita makan baca doa, Allahumma barik lana fima razaqtana qina adzabannar. Amin. Amin. Baca doa belajar, sebab itu ketaatan kita kepada Allah Taala. Jadi bila masuk pemeriksaan, benda itu ada. Apakah bacaan doa makan? Apakah bacaan solat? Apakah hukum solat? Fardu berjamaah? Apakah? Kan, jadi untuk E itu mudah. Jadi E itu sebenarnya teman-teman, dia sebenarnya bukan ukuran bahwa kita ini adalah E itu kejian mutlak. Oh, ramai yang begitu, oh anak saya dapat E, cemerlang dalam pemeriksaan. Tapi ketahuilah, benda ini dia bukan kejayaan mutlak. Ini bukan kejayaan mutlak ya. Ini dia cuma sebagai sebab dalam masa tertentu sahaja. Karena seseorang dalam hidup bahkan bukanlah jaminan ini bukan juga jaminan kebahagiaan untuk untuk kehidupan dan juga bukan jaminan untuk kesengsaraan. Yang I itu bukan jaminan untuk sengsara. Oh, kau dapat I dalam bahasa Malaysia. Maknanya kau punya hidup ini sengsara lah ini. Tidak, tuan-tuan, tidak. Jangan risau tentang I ataupun gagal bahasa Malaysia. Tapi tuan-tuan, adik-adik di sana, untuk E itu dia adalah mestikan usaha. Jangan terlampau malas. Oh, Yusad bagi tahu hari itu, dia bilang. I itu tidak semestinya sengsara. I itu tidak semestinya bahagia, dibilang kan. Tapi tuan-tuan, inilah sistem sekarang. Saya berpengalaman, teman-teman, saya berpengalaman dapat G. Berpengalaman juga dapat I. G. C. B. A. Dan itu semua pengalaman dan
Apabila dicampurkan semua benda ini, A, B, C, D, E, dia membina kita. Tapi andainya hendak menjadi seorang guru, cikgu yang hebat, itu amat perlu. Itu amat perlu kalau di universiti. Di universiti perlu, sebab dia akan membina kita punya ilmu. Tanpa itu tidak susah. Kalau ramai orang perempuan. Dalam UBSR ada yang gagal, tapi dia mendapat kedoktoran dalam pakar. Doktor, bukan kedoktoran dalam PhD lah, falsafah. Kenapa? Sebab E, I, G dalam di skor rendah itu dia cuma membina. Bila tingkatan 5, G, I, tapi tanpa tingkatan 5, mustahil kita untuk ke doktor. Mana yang menyebabkan kita menjadi cemerlang untuk membina kedoktoran yang hebat tentang perempuan, 2, 3, 4 doktor ini, kajian-kajian sebenarnya boleh membantu. Ialah akhlak. Akhlak yang mulia. Kita yakin kepada Allah, kita rajin, itu akhlak. Kita suka berpikiran positif, itu akhlak. Kita rasional, rajin. Karena tanpa akhlak ini, mustahil kita akan berjaya. Kemahiran yang tinggi. Ilmu kena ada. Otomatik itu akan ada. Yang dalam peperiksaan tidak sebenarnya kita akan gagal. Dalam kehidupan dia semestinya, sebab dia akan kembali kepada diri kita dan lihat kepada diri kita sendiri. Semangat. Dan Allah Akbar. Tambahan pula tuan-tuan perempuan, kita melihat pada sistem peperiksaan ini tuan-tuan perempuan adalah sistem yang sudah lama wujud, kan? Semuanya dalam bentuk pelbagai. Contohnya kita yang paling saya suka, tuan-tuan kita lihat kepada orang yang berlatih silat. Silatlah. Dia kena ada satu keyakinan kepada Allah. Yang kedua, dia kena ada rajin. Ini akhlak. Akhlak tinggi, adab dia bagus, berhadapan dengan guru dia, adab dia bagus. Kemudian skill dia akan dibagi dengan buah-buah silatnya itu kan. Macam mana nak menyerang, macam mana bertahan. Macam mana bertahan dan menyerang. Supaya lawan kita ini tumbang. Perempuan, yang akan menjadikan kita hebat adalah akhlak itu. Rajin. Gunakan otak. Dan gunakan juga rasional itu. Otak dia guna, jangan. Gunakan akal. Kalau saya rajin, saya akan banyak lagi dapat. Kalau saya malas, begitulah. Orang yang masuk surga tuan-tuan ialah orang yang beriman, yang kedua orang beramal soleh. Orang beriman dan beramal soleh, bukan atau, tapi dia mesti beriman dan beramal soleh. Ada dua syarat ini. Beriman, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Soleh buat bagus, buat kebaikan. Kalau baik saja buat kebaikan, ada kena masuk surga. No. Itu syarat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada masjid depan kita nih. Masjid mana? Masjid. Inilah lambang yang kita kena, lambang Islam. Syariat Islam. Allah Tuhan kita. Sembahlah Allah. Dan kita juga sentiasa diuji. Ujian itu akan datang bila-bila masa. Ujian itulah yang akan mendewasakan kita, dan setiap masa dan ketika akan ada ujian. Jadi kita semua dinilai pada setiap masa dan setiap detik kita akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Ramai yang berjaya dan tidak kurang juga ya ramai yang gagal. Dalam kehidupan kita ini ramai yang gagal, ramai yang kurang berjaya. Yang kurang berjaya tuan-tuan perempuan ialah ramai yang akan pergi bunuh diri. Allah. Dalam Islam bunuh diri ini haram. Dan siapa yang bunuh diri tuan-tuan perempuan disebabkan mihnah dari Allah, ujian dari Allah Subhanahu wa taala itu, maka dia bunuh diri, dia punya diri itu, maka dia akan kekal di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Tuan-tuan perempuan? Sebenarnya Allah bagikan kita otak ini supaya kita menggunakannya untuk menyelesaikan isu yang ada. Dan masyarakat di sekeliling kena bantu. Emosi, tuan-tuan perempuan, ini adalah ilmu emosi. Ilmu emosi, emosi yang rosak, tuan-tuan perempuan, yang rosak, syaitan akan masuk. Iblis akan masuk, mengganggu dan akan mau suruh supaya kita dalam keadaan
Rusak. Rusaklah akidah kita, rusak kita punya kehidupan, anak-anak pun rusak dan sebagainya disebabkan oleh emosi. Emosi apa tuh? Emosi yang rusak. Jadi kalau emosi yang positif, insya Allah Anda akan berjaya. Dan mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan yang sekalian, namun kehidupan ini keseluruhannya adalah ujian yang wajib ditempuh. Wajib ditempuh. Jadi jangan dalam kehidupan ini tuan-tuan, jangan kita merasa kita yang terbaik. Orang menganggap tuan-tuan, apabila saya pernah menasihat rekan-rekan, memberi nasihat, tapi bagi tuan-tuan, ramai yang menyangka bahwa saya ini yang terbaik. No, saya bukan terbaik. Saya ini jahil. Jahil tuan-tuan. Dan saya ini bukan jahil murakab. Tapi saya adalah jahil. Kalau kamu menganggap bahwa saya jahil murakab, memang pun. Saya tidak tahu siapa yang mencipta arus elektrik. Bagaimana suara yang kita telepon itu, bagaimana dia boleh hadir supaya kita boleh dengar. Saya tidak tahu tentang itu. Saya jahil murakab tentang itu. Banyak kejahilan yang saya tidak tahu. Itu kuasa Allah SWT. Dan memang itulah manusia. Jangan risau tentang itu teman-teman, sebab itulah kemudahan yang Allah bagi tahu. Orang telepon sekarang, yang teman-teman dengar suara ini menggunakan telinga. Tapi tahukah teman-teman, apabila kita berada di padang mahsyar nanti, ada orang yang akan berjalan menggunakan berjalan menggunakan kepala. Pernahkah kita terbayang menggunakan kepala untuk berjalan? Dan secara umumnya di muka bumi ini kita menggunakan kaki. Tapi tahukah kita bahwa di padang mahsyar nanti akan ada orang yang berjalan menggunakan tangan? Tangannya itulah dia punya kaki. Kakinya itu adalah tangannya di atas. Allahu Akbar. Tahukah teman-teman bahwa semut-semut juga akan dihidupkan bersama kita di padang mahsyar? Teman-teman, itulah hakikatnya nanti. Jadi kewujudan teman-teman Raqib dan Atid CCTV. CCTV ini kan yang mencatat amalan baik dan buruk ini yang wujud bersama manusia, tujuan dia adalah untuk mencatat kebaikan dan keburukan, amalan-amalan baik dan buruklah. Jadi amalan-amalan yang buruk ini berdasarkan kepada penilaian yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Macam sekarang ini saya bagi tazkirah dan rakaman, insyaallah akan beri tazkirah agama ini kepada kita semualah. Jadi Raqib dan Atid dia akan menulis kebaikan yang dibuat itu. Ucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ucap ini tazkirah kan. Teman-teman mempunyai sekalian, amalan baik dan amalan buruk adalah berdasarkan pada penilaian yang Allah sudah tentukan. Allah tentukan dia penilaian ini. Yang kita semua tidak dapat mengelak. Kata Allah Subhanahu wa taala akan diberikan kita buku amalan, catatan sama ada kiri ataupun kanan oleh malaikat nanti. Akbar, ya. Bahkan kehidupan di dunia ini adalah dalam bentuk ujian sama ada bentuk dan konsep yang lebih luas. Cuma keputusannya akan dipaparkan di akhirat nanti. Kita akan dapat catatan di akhirat nanti, teman-teman, itu di padang mahsyar. Dan Allahu Akbar. Cuma keputusannya akan dilaporkan di akhirat. Cuma sudah tentulah setiap kita memerlukan keputusan yang terbaik. Itulah pemeriksaan kita mau yang keputusan yang terbaik. Itulah sebenarnya kehidupan kita ini. Kita mau yang baik, amalan baik. Jadi ucapkanlah subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah akbar la haula wala quwwata illa billahil azim. Nanti Allah akan mengampunkan kita. Allah bagi tahu, Allah redha kepada kita dan kita redha Allah itu Tuhan kita dan kita beramal untuk Allah dan Allah akan redha kepada kita. Kita mau yang begitu. Dalam juz 30 Al-Damul Quran menyebutkan yaitu kita sebutkan dalam bahasa Arab kan, tapi dalam Melayu ini Allah Subhanahu wa taala redha dengan kita redha dengan Allah dan Allah redha dengan kita. Rasulullah SAW juga tentuan telah memberikan satu hadislah yang bermaksud sesiapa yang menipu bukan dari kalangan umatku. Inilah hadis riwayat Abu Hurairah lah. Penekanan dalam hadis ini begitu jelas, yaitu perbuatan menipu sangat dimurkai oleh Allah SWT dan juga Rasulullah pun tidak suka.
Tapi lebih jelas lagi ya, yaitu menipu. Menipu, ini menipu. Menipu ini lain. Meniru tadi lain. Menipu ini adalah menipu orang. Kan? Berbohong sana, berbohong sini. Okay? Kalau menipu, teman-teman lebih jelas yang menipu ini adalah satu sifat akhlak yang tidak bagus. Kita melihat itu. Kita tengok TV, orang cakap menipu ada itu. Kita tahu menilai dia. Tidak lebih dari satu bentuk pelarian dari realiti kehidupan yang membawa kepada kerusakan. Allah Akbar. Jadi kesimpulan teman-teman, meniru dalam pemeriksaan adalah sama dengan menipu. Menipu kan, janganlah. Dalam pemeriksaan kita belajar betul-betul. Buat latihan banyak-banyak. Perbuatan ini jika diamalkan akan membawa kepada kerusakan dalam sistem nilai dan dalam sistem hidup kita. Janganlah. Tapi kalau kita mau meniru untuk kebaikan, yang bukan untuk dinilai, tidak masalah. Dalam pemeriksaan janganlah menipu ya. Kita masih yakin dengan kebolehan diri sendiri. Setiap manusia dilahirkan oleh Allah diciptakan oleh Allah SWT mempunyai kelebihan dan kelebihan tersendiri. Teman-teman, saya tidak pandai matematik. Tambahan. Tapi matematik biasa itu insya-Allah lah. Saya tidak pandai sains. Tapi kalau sains biasa itu kalau sains saya tidak pandai account. Tapi sebenarnya saya adalah jurusan ekonomi. Ekonomi. Jadi saya ambil ekonomi kan. Ekonomi saya tidak cukup. Saya ambil ekonomi Islam. Ekonomi Islam. Dan sekarang ni diurus saya belajar, saya ambil PhD berkaitan dengan pengurusan masjid. Keuangan masjid. Ini masjid kan. Masjid ini tuan-tuan adalah tempat yang disukai Allah SWT kerana ramai orang bersujud di sini untuk menyembah Allah SWT. Masjid ini tuan-tuan dia free saja ada. Disediakan oleh Majlis Agama Islam Negeri dan juga jabatan-jabatan agama Islam Negeri. Masjid ini ataupun surau ini. Dan cuma sekitarnya itu dia wujudkan ahli jawatan kuasa masjid. Dan ahli jawatan kuasa masjid itulah yang akan menentukan ke arah mana masjid ini akan pergi. Sama ada ke arah kejayaan ataupun kecemerlangan. Tapi kita melihat kejayaan masjid ini kan, kejayaan masjid yang masjid ini inilah bagaimana dia dibina dengan cantik. Masjid dia ada kos, ada duit. Tanpa uang macam mana? Tanpa duit macam mana dia boleh berjalan? Jadi bagaimana hendak menjana wang pula? Jadi wang-wang ini ada yang diberikan oleh kerajaan ataupun NGO. Subhanallah, kan? Allah. Ini pengurusan yang kebat. Jadi bila sudah ada duit, macam mana dia diuruskan? Dia memerlukan kepada orang-orang yang profesional berada di dalam masjid. Bukan tahu account. Bukan tahu macam mana hendak melaksanakan pembelanjaan yang hebat. Macam mana sampai satu masa masjid ini dia adalah pusat kebajikan. Teman-teman, saya nampak pusat-pusat agama ini dia sebenarnya pusat kebajikan. Semua agama. Saya nampak. Dan yang saya nampaklah begitu kajian saya. Dan apabila dia menjadikan sebagai satu kajian, memberikan manfaat kepada kita semua. Alhamdulillah. Jadi saya itu saja. Wabillahi yang baik dari Allah SWT. Jangan lupa subscribe Kirana Studio. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan jumpa lagi.